Ustaz Muhammad Abdullah Al Amin yang mana kali ini akan membawakan tajuk jawapan pada cermin, insya Allah untuk tajuk kita. Apa pun, assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rasanya tak terlewat tak terlewat lagi okay. untuk saya ucapkan selamat hari raya juga ustaz eh. Okey selamat hari raya kepada semua. Insya-Allah. Dan uh, ustaz pun baru balik daripada Aksa dan sebagainya. Mm -hmm. Alhamdulillah saya gembira nak jumpa ustaz hari ini dapat <laughs> bersama bersiaran <laughs> uh, untuk tajuk kita uh, Pesona di uh, jawapan pada cermin. Mm -hmm. Lah kenapa ustaz cermin jadi jadi <laughs> uh, cermin jadi mangsa. <laughs> mangsa. Mungkin ustaz sebagai <laughs> pendahuluan kita <laughs> ustaz selekan. Okey bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalamualaikum salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahum wa nasara wa Syukur berat Allah subhanahu wa ta'ala Pada pagi yang bahagia ini dapat kita menyambung kembali perkongsian kita Yang dihormati Allah DJ Ayati Seterusnya ya. kepada seluruh ibu-ibu ayah-ayah saya yang saya sayangi Abang-abang dan kakak-kakak yang saya doakan dan kebaikan sekalian eh? Jadi pada pagi yang berbahagia ni kita nak kongsikan satu tajuk Iaitu jawapan kepada cermin right? Apa benda jawapan kepada cermin ni kan hmm. apa, apa benda dia kenapa cermin Nampak <laughs> kata DJ Ayati tadi <laughs> Apa benda kenapalah cermin pagi ni kan hmm. Sebenarnya uh, ibu-ibu ayah-ayah saya Abang-abang dan kakak-kakak yang saya doakan dan kebaikan sekalian kan Cermin adalah satu uh, benda yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi idea kepada manusia uh -huh. untuk dan uh, untuk manusia cipta dan cermin ni merupakan satu cara untuk kita melihat diri kita. Dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga adalah orang yang melihat cermin. Maksudnya hari ni pagi-pagi akak-akak, abang-abang, ayah-ayah saya sebelum bekerja kan, kita tengok cermin tu kita betulkan niat aku nak ikut macam mana Nabi ajarkan, kita dapat sunnah. Sebab Nabi tu pagi-pagian dia akan melihat cermin M Nabi itu sehingga kan ada satu doa yang cukup popular yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika kita melihat cermin apa Nabi ajar apa kata Nabi bacalah satu doa kan apa bunyi doa tu Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi ya Allah tolonglah perbaiki akhlak aku seperti mana engkau memperbaiki ciptaan aku ini ya Allah Maknanya Nabi ajar cara kita melihat cermin. Maknanya melihat cermin itu sunnah Nabi dan kita perlu melihat cermin. Pagi-pagian kita lihat cermin, petang-petang lihat cermin, malam-malam lihat cermin, baca doa ni. Ya Allah tolonglah baiki akhlak aku seperti mana kau baiki aku punya maknanya uh, penciptaan aku ni. Semua sunnah benda itu. Dan apabila kita melihat cermin, diajar kepada kita untuk melihat dua perkara. Uh -huh. Kan? Ada ha, dua perkara. Ha. Lihat kita untuk dua perkara. Dan ini kita boleh ambil iktibar dalam dalam kehidupan kita ya. Eh. Pada itulah jawapan pada cermin apa yang kita nak lihat ketika kita menatap cermin dekat dekat depan dekat, dekat apa dekat depan kita tu. Hmm. -mm. Yang pertama, apabila kita melihat cermin, benda pertama yang kita cari apa dia? Ha. Ha boleh. <laughs> <laughs> okay. Yang pertama kita akan cari benda yang buruk Pada, pada diri kita. Sebab tu orang melihat cermin Orang akan melihat jerawat dia Ha, orang Itu tu yang nampak dulu Nampak saya dulu Dia akan ya. cari buruk diri dia dulu Nampak <laughs> jerawat ah, Jerawat lah apa semua kan Orang akan nampak ah, Apa kerut kat, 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 mata pun ni kan Orang oh, kata ni Ini dah, dah Dia tak boleh timur hakikat ni muda lagi ni Baru 45 tahun ni Macam dah kedut ni kan <laughs> Muda lagi ni kan Dah akan nampak bulu hidung dia Ada <laughs> orang Ada <laughs> orang kadang-kadang kan Alhamdulillah Make upnya bagus semua Cuma bulu hidung kan Kalau senyum tu Kalau keluar bulu hidung tu kan <laughs> Okay ha, <laughs> Maknanya dia akan Benda buruk Dengan diri dia Dan sebenarnya Doa yang Nabi SAW ajarkan kepada kita Allahumma ahsin khuluki Kam ahsanta khuluki Memang untuk kita melihat pertama Benda buruk pada diri kita ni sebab apa apabila kita melihat cermin Jawapan yang pertama kita dapat lihat Iaitu melihat buruk benda kita Kita akan cuba baiki Sebab tu dalam sudut zahirnya Nabi SAW mengajar kepada kita Untuk kita membetulkan zahir kita Sunnah eh? kita trim misai eh? Akak-akak kan Ibu-ibu yang ada misai kan Tolong trim misai eh? Misai kan Begitu cakap abang-abang akak kakak dengan ayah-ayah kan Misai tu sunnah Janggut kan Mana bulu hidung kita Macam tu juga rambut kita Rambut kita kan Maksudnya Mana kita lihat cermin kat dia oh tak gemasnya aku. Nah Saidina Umar radhiyallahu anhu wa arda pernah satu ketika dia marah satu orang yang uh, rambutnya itu uh, tidak tidak terurus. Sampai uh, Umar kata apa Itu anugerah daripada Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa engkau tidak menguruskan anugerah Allah ini Kan Maknanya disuruh kita lihat teman Tengok apa benda yang buruk dalam diri kita ni Apa benda yang tak baik pada diri kita ni Untuk kita kemaskan Untuk kita baiki Bahasa modern mungkin untuk kita touch up lah kan Touch up <laughs> Sampai orang kadang-kadang dia touch up Muka dia sampai sejam oh, kat comel tu oh. Nak pergi kerja tu kan So inilah itulah inilah Siapa tak faham Tak kan? cukup tu dalam kereta tambah <laughs> lagi Tambah ustaz. lagi kan uh. Tepek sana tepek sini kan Kat, <laughs> kat lebih mahir lah kan <laughs> <gbinary> itu orang lelaki ni mana-mana mana, mana pet ni kan okey ah so, jadi maknanya pertama sekali kita lihat benda yang buruk pada diri kita untuk kita baiki dan yang keduanya apabila kita melihat cermin kita tajuk kita belajar jawapan kepada cermin apa benda yang kita nak lihat uh -huh. yang kita nak lihat cantik diri kita untuk kita kekalkan Ha, tu, dalam doa yang Nabi ajar, apa Nabi kata, Allah mm -hmm. ma'ahsin, tolonglah baiki Allah akhlak aku. Seperti mana kau baiki kejadian atau ciptaan aku ini. Mana benda baik? Oh, benda baik kita mungkin uh, kita punya muka dah bersih. Mm -hmm. So, kita jaga bersihnya muka kita. Mungkin kita punya misai itu dah dah kemas. Kita jaga kekemasan misai kita. Mungkin bulu hidung kita tu kita jaga. Jangan <laughs> sampai mana dah kemas dah. Jaga. Sebab dia mungkin boleh panjang lagi. Malah ada orang yang subuh bulu hidung dia. Kan? <laughs> Kena jaga. <laughs> Janggut kita contohnya kan dan begitu juga apa-apa dalam keadaan kita tu. Yeah. Maksudnya kita pertama lihat buruk untuk kita baiki yang kedua lihat benda cantik untuk kita kekalkan. Uh -huh. Okey, itu dia persuk zahir dia kita lihat sekarang daripada sudut rohani dia kan seperti mana kita melihat zahir kita kita perlu perbaiki juga benda-benda rohani berkaitan dengan diri kita sebab itu dalam hadis yang diajarkan doa yang diajarkan bukan saja ciptaan tu kita perlu perbaiki kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala ya Allah tolonglah baiki akhlak aku ya Allah Allahumma ahsin khuluqi Tolonglah baiki akhlak aku, Ya Allah. Seperti mana engkau memperbaiki ciptaan aku, Ya Allah. Jadi kita lihat pada dua benda ni, jawapan pada cermin. Yang pertamanya, benda buruk dalam diri kita. Buka ayah-ayah saya sekilan hari ni, kita tengok cermin, cuba kita lihat. Secara jujur, cuba kita tengok diri kita. Cuba kita melihat seolah-olah uh, kita melihat diri kita tu, kita ni orang lain, seolah-olah kita di luar daripada cermin itu kita tengok. Kita kata kat diri kita, "Eh, aku kenal sangat orang ni ha." Hmm. Kan dekat luar dipuji oleh orang lain, disanjung oleh orang lain. Tapi aku kenal sangat dia ni, ha. panas baran ni macam mana, kan? Mungkin berkiranya macam mana, ah, mungkin dia ada hasad dengki ya Allah, kan. Bila kita lihat diri kita tu, pertama lihat buruk tu apa benda, benda buruk tu. Benda buruk yang kita lihat bukan untuk kita rasa rendah diri atau inferiority complex rendah diri kepada manusia bukan untuk kita baiki sebab Allah Subhanahu wa taala menyuruh kita sentiasa meningkatkan diri kita hmm. Allah sebut dalam al-Quran auzubillahi minasyaitannirrajim qad aflaha man tazakka beruntunglah orang yang sentiasa memperbaiki dirinya bukan kadang-kadang kita ni seorang ibu yang bagus Kadang-kadang kita ni banyak benda bagus Tapi kadang-kadang Kadang-kadang ibu kak Time marah tu kita lupa kadang-kadang Hilang semua Hilang semua dia. Lupa kadang-kadang kan So kita tahu Oh tu kelemahan aku ketika marah kan? Sebab apa? Kita nak baiki diri kita ni Kita kena tahu kelemahan apa Apakah yang lemah dalam diri kita Baru kita boleh baiki Sebab itu kalau anda kata Seseorang itu tak tahu kelemahan diri dia Dia susah nak baiki diri dia Macam ginilah kak ya Katakan kita ada sebuah kereta kan Okay kita nak start kereta pagi-pagi tak hidup eh, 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 Tak hidup kan Nak start kereta tu tak hidup kan? Kita kena tahu apa masalah kereta ni Baru kita boleh baiki Cuba kita tak tahu kita kata Apa hal kereta ni tak hidup ni kan Oh barangkali Tayar dia kurang angin barangkali kan kita pun ambil pam, kita pam tayar dia kan Sampai meletup pun tak hidup kereta tu Sebab apa itu bukan penyakit dia Macam tu juga diri kita kita nak tengok diri kita, nak tengok kelemahan diri kita tu, kita nak tengok apakah yang kita nak tingkatkan. Sebab orang takkan boleh memperbaiki diri dia kalau dia tak tahu apa kelemahan diri dia. Sebab tu beruntung siapa-siapa yang dia tahu. Mana, oh ni kelemahan aku dan cuba baiki. Sebab tu beruntung kak, ibu-ibu, kalau akak buat salah, ibu-ibu buat salah pada suami, tahu aku buat salah. Itu sangat beruntung, itu asas yang baik. Daripada ada orang hari ni kadang-kadang, dia buat salah, dia tak rasa pun dia buat salah. Yang dia kata pada muka suami saya ustaz ben patut kena macam tu. Dia tak rasa pun. Sebab apa? Dia tak nampak kelemahan diri dia tu. Tapi dalam al-Quran Allah suruh resam pada cermin. Jawapan pada cermin lihat kelemahan diri kita. Mm -hmm. Bukan kelemahan diri kita untuk untuk kita agung-agungan. Aku sombong, siapa boleh kata aku bukan. Untuk kita baiki diri kita. Sebab hari ini yang sebaik-baik manusia adalah manusia yang sentiasa meningkatkan diri kita, meningkatkan. Hari ini kita sebagai makmum tua mungkin kan. Mm -hmm. Menantu kita mungkin tak pandai masak contohnya kan Mungkin tak tahu Kita kena didik dia Dan anda kata kita Kita mungkin tak sama Macam mana kita dibesarkan dengan menantu kita Tapi hari ni memang kita Kadang-kadang bila uh, Mak metua Kadang-kadang setengah mak tua Ni bukan kat sini kat eh? <tuk> Ni cerita kat Baghdad ni no? tau Ni mak metua kat Baghdad ni Kadang-kadang Ada setengah, setengah ibu metua uh, Bila seorang itu berkahwin Dia rasa Macam uh, Menantu tu ambil anak dia Dia tak boleh hmm. terima kadang-kadang Dia tak boleh terima Tu yang kadang-kadang ada je menantu tu salah dah ada je benda tak ngam. Ha, saya memang tak suka menantu saya ustaz. Kalau datang seribu menantu pun dia takkan suka sebab dia ada asas yang dia kena baikki. Dia rasa macam kehilangan anak bila dia berkahwin tu. Ha, jadi macam ini kita tahu oh ini kelemahan aku. Aku kena tahu dia anak tu kahwin. Dia kena memang kena faham benda tu. Apabila kita faham benda tu, kita akan lebih boleh memperbaiki diri kita, memperbaiki kita punya emosi kita, psikologi kita. Kan? Macam tu juga suami kadang-kadang. Kan? Apabila kita melihat diri kita, kita nak, oh kadang-kadang ada seorang suami yang melihat isteri ni sebagai leceh, leceh. Leceh lah isteri ni, penat lah. Ha, macam tu. Sedangkan memang isteri ni dah ada karenah dia. Sebab tu dalam hadis Nabi, Nabi menyebut bahawa isteri diciptakan daripada tulang risuk yang bengkok. Kalau kamu biarkan, dia akan bengkok. Kalau kamu kasari, dia akan patah. So ada orang kata Reci habis awak Orang perempuan pun tahu Sebab apa Ada benda yang dia perlu baiki Cara melihat isteri mm -hmm. Macam tu juga Cara melihat ibu ayah Kan Kita kena baiki Sebab tu melihat cermin Jawapan pada cermin Kita kena tahu Apa kelemahan diri kita Dan yang kedua Dari pesut rohani dia apabila kita melihat cermin Kita lihat kebaikan diri kita Apa tujuannya Kita melihat kebaikan diri kita Untuk kita kekalkan untuk kita untuk kita terus memperbaiki keikhlasan dia. Hmm. Hari ni kita mungkin seorang isteri yang bagus, tolong suami. Kita tak cermin kita alhamdulillah, kan? Selain daripada kelemahan-kelemahan tadi, aku nak baiki ya Allah, oh ni kelebihan aku pula. Hmm. Ha jadi maksudnya memang tolong suami. Mungkin suami tak mampu dalam uh, menguruskan nafkah secara penuh kita pun bekerja sama-sama kan ya Allah kurniakan aku lebih keikhlasan ya Allah mana minta Allah taklah begitu mungkin hari ini suami memang sibuk di luar kita yang bantu menguruskan anak-anak kan ya Allah terus tolonglah bagi aku kekuatan dan kesihatan ya Allah mana kita tahu kelebihan diri kita dan kita minta Allah kekalkan kan kita terus perbaiki dan kekalkan benda yang benda baik-baik hmm. itu bukan kita melihat kebaikan untuk kita sombong Masalah dia apabila seseorang itu dia melihat diri dia dan dia rasa sombong kelebih atas kelebihan-kelebihan tu. Ha, saya yang bantu abang, kalau tak abang ni tak jadi apa pun. Ha. Maknanya dia rasa dialah lah Ni dia kira tengok cermin perasaan sendiri ha, ni. <laughs> tengok cermin perasaan sendiri. Ha, sedangkan tengok cermin yang baik kita kena kekalkan mm -hmm. dan minta Allah kekalkan. Dalam dalam uh, para ulama menyatakan eh bahawa uh, kita apabila kita melihat kita berbuat kebaikan ucapkan alhamdulillah. K kalau nak tambah lagi mm -hmm. ucapan dia Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Segala puji bagi Allah dengan nikmatnya sempurnalah amalan kebaikan. Bukan hari ini kita boleh tolong suami kita bukan sebab kita punya kehebatan bukan. Allah bagi kita kesihatan, Allah bagi kita ilmu, Allah bagi kita kelebihan itu. Sebab itulah tatimmu shalihat sempurnanya amal baik. Betul bila kita melihat cermin, kita tengok benda yang baik, kita kena syukur kepada Allah dan kita kena kekalkan benda itu. Macam tu juga abang, ayah-ayah saya sekilah. Hari ini kita boleh berusaha untuk nafkah isteri kita. Jangan kita rasa bangga dengan itu. Saya lah menentu segala. Kau duduk rumah, jangan cakap banyak. Bukan, jangan. Sebab, Alhamdulillah, ladhi binikmati tatimu salihat dengan nikmat Allah lah sempurna amal kebaikan Kalau dia kata Allah tarik kesihatan kita, mampukah ke kita untuk menyempurnakan nafkah? Dan kalau hari ini Allah SWT tarik satu urat di kepala kita Kita tak ingat banyak benda Bolehkah kita menjadi orang yang cemerlang ketika dalam kerjaya kita Jadi maksudnya Apa pun kebaikan Ya Allah syukur Dan kekalkan Minta kepada Allah kekalkanlah Tuhan sampai akhir hayat aku Aku dapat kebaikan-kebaikan dan demikian Hari ini kita, kalau nak kata kita sebagai mak ayah hmm. Sama juga Kita lihat cermin Jadi kan jawapan pada cermin Kalau benda yang baik Alhamdulillah jangan kita bunuh baik kita ngungkit-ngungkit kan ha, maknanya kita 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 mungkin uh, maksudnya uh, menyakiti uh, dan sebagainya. Hmm. Ha, macam tu juga kita sebagai anak. Hari ni kita menjaga ibu dan ayah kita, alhamdulillah benda tu bagus. Kekalkan benda tu. Jadi beribu akak-akak ayah saya yang saya doakan Kebaikan sekalian uh, Jawapan daripada cermin Hari ini bila kita nak cermin Cermin merupakan satu sunnah untuk kita lihat Lihatlah pagi-pagi Bila kita nak cermin Dua benda kita kena lihat mm -hmm. Bukan saja kita lihat jerawat kita kan? Bukan saja lihat bulu hidung kita <laughs> Bukan saja lihat kita punya gigi bukan? <laughs> Tapi kita lihat dua benda Pertama benda buruk dalam diri kita Sudut zahir dan rohani dia mm -hmm. Baiki benda buruk itu Yang keduanya kita lihat benda baik Ya, dan berdiri kita syukur dan kekalkan mohon kekalkan benda baik benda kita tu mm -hmm. dua benda ini jawapan daripada cermin dan setiap pagi kita nak cermin jangan lupa baca doa kalau tak boleh bahasa Arab bahasa Melayu pun tak apa ya Allah baikilah akhlak aku seperti mana kau memperbaiki ciptaan aku bahasa Melayu pun tak apa tak ada masalah maknanya lihat baca, dan lupa baca doa tadi sebab doa tu sunnah Nabi yang ajak yang keduanya kita lihat dua benda tu tadi mm -hmm. ha, dan bila kita melihat cermin bermakna setiap setiap hari kita sedang mengkoreksi diri kita, sedang meningkatkan diri kita, sedang memperbaiki diri kita. Itu yang bagus. Yeah. Itu Allah sebut beruntunglah orang yang memperbaiki dirinya. Buka ayat-ayat saya sekalian sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak melihat di mana kita bermula. Allah melihat di mana penghujung kita. Kalau penghujung itu baik, baiklah yang akan dinilai. Tapi kalau penghujung itu jahat, rugi kita. Bapak-bapak ramai ada uh, satu orang isteri, menjadi isteri yang soleha. Tapi di hujung-hujung akhir ayat-ayat itu sakit hati dengan suami, dia memberontak, dia menjadi isteri yang beraka. Okay. Kan? Uh, tapi di permulaan, saya tahu kadang-kadang susah nak jadi isteri soleha akhir zaman. Kak, bu, bukan senang. Tak? Tapi baik-baik-baik, akhirnya kita menjadi isteri soleha, itu yang Allah akan nilai. Kan? akhirnya jadi suami yang soleh itulah yang Allah akan nilai Allah menilai di mana penghujung kita hmm. kalaulah Allah menilai di mana permulaan Sayyidina Umar tak layak jadi khalifah umat Islam sebab Sayyidina Umar awalnya masya-Allah Bukan main lagi, kan? Eh? Nah, namanya hebat dengan sebelum Islam tu. Tapi dapat Islam dia perbaiki diri dia akhirnya layak memimpin orang Islam sampai mendapat gelaran dan julukan Amirul Mukminin, ketua bagi seluruh orang-orang beriman. Hmm. Wallahu alam. Subhanallah itu dia dan uh, bukan kita ni nilai bukan bagaimana kita bermula ustaz mm -hmm. ya bagaimana kita mengakhirinya tapi kita belum ber berakhir lagi bagi anda rakan-rakan <laughs> pendengar -rakan uh, jika ada sebarang persoalan boleh uh, tampilkan soalan anda dengan hubungi kami di talian 0362051500 di Facebook Ikim fm di Twitter dan juga di SMS ataupun Ikim jarakkan persoalan anda dan hantar ke 39111 dan ustaz tadi yang tanya ni ustaz ya mm -hmm. dia kata kadang-kadang uh, uh, susah nak terima kenyataan ni uh, sampai kan kata cermin tu yang bohong Ustaz mm -hmm. apa jawapannya kejap lagi kita akan berhenti seketika bagi anda yang ke mana-mana teruskan bersama kami di IKIM FM pilihan untuk mak anda terus bersama kami di IKIM FM saat ini bersama saya Nurajah Parai dan juga tetamu kita tak asing lagi untuk persona di Zara Ustaz dengar iklan pun boleh gelak Ustaz ya Orang dengar uh, Ustaz Orang gelak Ustaz, orang gelap, Ustaz. Cuma. Alhamdulillah uh, Ceria je Ustaz ni Dan <laughs> bila bercakap tentang cermin ni Ustaz mm -hmm. uh, Jawapan pada cermin Tajuk kita hari ini Pesona di Zara Ada rakan-rakan kita bertanya soalan mm -hmm. Satu Di SMS uh, Di Facebook dia kata uh, Perlukah kita berdoa Ketika melihat cermin dalam tandas Ini uh, Faizal tanya Okey Doa ni bila masa pun boleh Cuma Kalau dalam tandas Jangan sebut nama Allah lah mm -hmm. Doa ni adalah permintaan kita ha, Cermin tu dalam tandas dalam hati mm. Kan, maknanya baikilah akhlak aku ataupun janji aku nak baiki akhlak aku seperti mana Allah baiki mana seperti mana dibaiki aku ciptaan. Ha, detik dalam hati tu janji dalam hati tu ada seninya tu ustaz ya seni dia kan, sebab nama Allah mana tidak boleh disebut dalam tempat tandas tempat-tempat hmm. yang uh, maknanya kotor dan sebagainya ya pelihara tu ustaz Lada ya insyaallah kena dalam sesetengah ha? orang dia tampal doa bagus tu dia nak didik anak dia dia tampal doa tandas dekat pintu tapi masalahnya orang buka pintu orang tu dah dalam tandas dah Ha <laughs> kan Benda-benda seni tu kena Kena-kena Kena-kena Kena Eh, kena, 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 kena lah Kan alihkan pergi kat dinding Pergi kat dinding <laughs> InsyaAllah Ini okay. uh, berbalik pada soalan Sebelum kita hmm. berhenti rehat tadi Daripada Hindun Haji Husin di SMS Dia hmm. kata uh, Selalu tengok cermin ustaz Tapi ni Sebab mungkin uh, Tak boleh nak terima kenyataan tersirat tu Selalu kata Cermin ni yang berbohong okay. Macam mana tu ustaz sebenarnya Sebenarnya uh, Ada dulu satu orang um. Um, Ulama lah Atau untuk guru lah ya. Dia ni memang mendidik orang dengan Dengan cara yang uh, lucu lah Lawak-lawak kan Macam kita lah Sama juga Ustaz-ustaz kita kat Malaysia ni pun kadang-kadang ada yang ceramahnya lawak aja, Tapi diselit dengan pengajaran-pengajaran okay, yeah, yeah. Namanya Abu Nawas Abu Nawas kan? Dia memang banyak kisah-kisah lawak dengan dia Satu hari dia berjalan dengan anak murid dia Kan Di kejauhan Di celah-celah batu Dia nampak macam cahaya menyuluh-nyuluh ke matanya Menyilau mata dia Dia bercakap dekat anak murid dia Eh jom-jom kita tengok-tengok Sampai-sampai dekat tu Rupanya ada satu cermin ha, cermin. ketika dia, di ambil cermin tu kan anak murid ni sebelah ni hmm. apa tu guru nak buat kan dia tengok dia kata hm, siapa punya gambar ni buruk betul patutlah benda ni kena buang pada tu cermin maknanya tengok diri dia tu siapa punya gambar dalam ni ni buruk betul patutlah orang, -orang yang lama tu buang dia kita buang lah dia kan jadi bila dia buang anak murid kata eh tuan uh, tuan guru ini adalah cermin ni oh cermin ni Ah, aku ternampak benda buruk dekat dalam dalam cermin ni. Maknanya dia mendidik hmm. anak murid dia, hmm. Okey, nampak benda buruk walaupun kadang ada orang abaikan, tak boleh terima kenyataan. Hmm, buanglah. Tapi kita kena ambil dan tengok balik, tengok dua benda tadi tu. Hmm. Yang pertama, tengok benda buruk untuk dibaiki. Bukan tengok benda buruk dan kita akhirnya rasa rendah diri. Alah dah tua. <laughs> Malumlah kan. Jangan. <laughs> kita baiki. Yang kedua, tengok benda baik, syukur dan kekalkan. Jadi jangan tak terima hakikat pada cermin. Sebab manusia ni bila dia susah terima hakikat dalam hidup dia, susah dia untuk memperbaiki diri dia. Uh -huh. Hakikat kadang-kadang kita kita susah terima hakikat bahawa kita ni maknanya katakanlah uh, tak mampu untuk nafkah sepenuhnya pada keluarga. Uh -huh. Kalau kita kena hakikat, dah. Macam mana nak buat sekarang ni? Bila orang tema hakikat, dia boleh tema realiti apa tindak yang nak dibuat. Boleh cari solusi. Boleh cari solusi. Ha. Allah Itu je. Kan jangan dibuang, Ustaz. Ya, <laughs> jangan dibuang sebab cermin. Itu <laughs> diri, diri kita. kita. <laughs> jangan buang kat, cermin kat dalam tandas tu. <laughs> Walaupun kita nak macam buruk je kan. <laughs> tak apa. Subhanallah. <laughs> so, ha. Dan uh, Raja ha, uh, Raji Hasan di Facebook kata, uh, kita per kita perlukan seseorang untuk menjadi cermin uh, dalam menegur kekurangan kita. Tapi bagaimana pula kita nak mentafsir pendapat orang tu? tu uh, Maknanya hmm. kita gunakan bukan cermin secara fizikal Orang okay. lain Ada lima golongan yang boleh bagi tahu kelemahan diri kita eh? Hmm. Lima golongan Pertama guru kita Yang kedua orang yang bijaksana okay? Yang bijaksana kadang-kadang tak seperti guru kita Kadang-kadang penjual ikan je ya? eh? Kan? Tapi dia ada kelebihan di situ ada hmm. ke Kebijaksanaan Allah sebut Wa hikmah, akhiran kathira. Siapa yang diberi hikmah Diberi kebaikan yang banyak eh? Kita nak beri ikan Dia tengok muka kita kan dia kata sabarlah dia Suami memang macam tu Eh eh Boleh tahu pula Aku tak gaduh lelaki <laughs> Dia tahu muka kita dia boleh tahu Orang pijak <laughs> sana Boleh tahu kelemahan diri kita Yang ketiganya uh, Orang yang sayang kat kita Isteri kita Suami kita adik beradik kita Ibu ayah kita Yang keempatnya Kawan baik kita Boleh betul kelemahan diri kita mm -hmm. Yang kelimanya musuh kita So jadi Ada orang betul kelemahan diri kita Kita kena tengok dan kalau memang kelemahan tu memang kadang-kadang benda yang dituduh pada kita tak betul kita ada pahala memaafkan benda yang dituduh tu betul kita ada peluang memperbaiki diri mm -hmm. tengok jangan terus tolak uh, apa nama orang cakap buruk kita jangan terus tolak tengok kalau yang dituduh tu tak betul uh, aku ada pahala memaafkan kalau yang ditengok tu benda yang betul kita diceritakan tu benda betul maknanya maknanya uh, ada ada pahala ada, ada usaha untuk memperbaiki diri kita Ya yeah. nah, Wallah hmm, Adakah Ustaz bila kata kita tentang Tak boleh nak terima Apa yang kita lihat dalam cermin dan sebagainya hmm. Bila orang mentafsir kita pun kita salah tafsir dan sebagainya Adakah hmm. itu salah-salah uh, Tanda uh, Kita kurang bersyukur sebenarnya Ustaz Okey Kita takut Permulaannya kurang bersyukur Kita takut Kenapa jadi kurang bersyukur itu Sebab hati itu berpenyakit Hmm dan hati ni berpenyakit kata al-quran fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada hati mereka ada penyakit Allah akan tambah lagi penyakit tu penyakit hati kalau tak diubat dia akan makin parah makin parah dan lebih-lebih lagi takut hati tu jadi mati Bila hati tu jadi mati buka ayat saya sekalian sampai dia tak nampak kebenaran tu satu kebenaran dia tak boleh membezakan keburukan tu satu keburukan Berapa ramai hari ini orang yang derhaka pada suami Dia tak rasa dia derhaka Berapa ramai hari ini orang yang kira Tidak bertanggungjawab kepada isteri Dia tak rasa pun nah? Dia maki-maki isteri pun Dia tak rasa pun tentu kesalahan Sebab apa? Takut hati itu berpenyakit Dibiarkan lama-lama takut hati itu mati kan? Nak berbaiki kena bagi roh baru Roh baru tu apa? Tarbiah yang yang betul-betul lah Nak hidupkan balik Kena CPR, <laughs> CPR tu. Tarbia kau-kau. Ah, itu tarbia susah. Kalau dah mati susah. Hmm. Kalau dah sakit pun susah. Mati lagi dah susah. Aha. Ha tu kita sendiri kena tahu oh ni hati roh kita ni tengah ada panau ni Contohnya kan So bagi dia bab panau <laughs> jangan sampai panau tu Merebak kan oh ada kurap ni ha, kita kena tahu sih eh, ini tengah apa penyakit ni itu hmm. lagi bagus kita ubat sendiri daripada kita tak perasan ha jadi, hmm. jadi macam mana lima golongan tadi boleh bagi tahu kelemahan diri kita insya-Allah Allah. Allah kena cari dah tu kan lima orang tu kan dekat-dekat dengan lima orang <laughs> yang uh -huh. telah ustaz nyatakan tadi dan akan kita pencari hidayah tanya uh, tips ni ustaz uh. kita macam mana kita nak menambah sayang kita pada diri kita sendiri semasa melihat cermin tu Ustaz? Hmm. Sebenarnya nak menambah sayang kita kena bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah Tuhanku kau telah bagi aku punya badan ni aku nak jaga dengan sebaik-baiknya Tuhan. Kak, saya kan <coughs> terlibat dengan sukan diving tu. Ha. Uh, dengan izin Allah SWT Sampai pada kat instructor Siapa ha. nak belajar ha. Saya boleh bagi lesen <laughs> Boleh certified ke orang kan Dengan izin Allah Alhamdulillah ha. Saya satu hari <coughs> uh, membeli uh, untuk kursus diving ni sampai peringkat rescue kita kena ada uh, maknanya uh, manikin ataupun uh, macam uh, patung uh -huh. untuk kita ajar orang buat CPR macam mana uh -huh. macam orang nak ajar nak buat apa nama kata orang, ter, orang tersangkut kan apa uh, nama kecekik. Tercekik kan? uh -huh. tercekik macam mana kita nak keluarkan dia, dia ada patung dia tau uh -huh. patung tu untuk peng, untuk pengajaran uh -huh. kan? yang kecil yang besar semua kan Dami tu kan saya pergi kat kedai yang membekalkan patung-patung apa nama patung-patung pengajian doktor dan sebagainya. Uh -huh. Ada satu patung tu, satu body manusia, kan. Saya tengok, saya tengok, saya pun tengok kan, uh, dia boleh ada degupan jantung dan dia boleh buat senario. Oh, uh, ni untuk peng peng pelajar perubatan tau. Kan oh, uh, orang sakit jantung, dia boleh dia boleh adjust Jadi patung tu Macam sakit jantung lah So jadi bakal-bakal uh, bakal Perubatan ni Dia boleh belajar Macam mana nak diagnose nak diagnose dia hmm. Oh kita nak buat orang ni Nak hampir-hampir mati So macam mana Saya pun tanya dia oh, oh ni kata mungkin orang ni sakit Apa Dia boleh buat Dia, dia boleh ada sistem komputer dia Saya tanya dia Berapa harga ni kan Orang dia kata ni supply Kat kolej kolej perubatan ke Dekat universiti ke apa semua kan Berapa ni Oh ini harga dia setengah juta Sat. 500 ribu Setengah juta Saya perhatikan Patung tu boleh menangis patung tu boleh terkebil kebil patung tu boleh koma oh, tak dia, dia boleh dia pilih, boleh setkan dia boleh setkan ha. saya Tidak. tengok saya kata tuhan ya allah ini patung yang hanya dibuat senario harganya setengah juta berapa harga badan kita tak ada nilainya di sisi allah di sisi hmm. manusia tak ada nilai dia saya tengok patung tu saya kata ya allah subhanahu terima kasih tuhan bagi aku badan yang sempurna sebab tu hari ni buka kita ada badan kita tengok cermin hargailah sebab itu dalam Islam kalau kita tengok haram hukumnya minum arak sebab apa merosakkan diri kita haram kita membuat diri kita tu tercebur dalam benda-benda yang memudaratkan wala tulku bi aidikum ila tahlukah abang-abang ada adik sekalian jangan naik motor baring kat motor tu laju-laju kalau jatuh mudarat haram hukum dia hmm. sebab apa hargailah badan kita so hari ni kita tengok cermin hargai saya pernah melihat patung setengah juta harga dia Eh, tak hidup tu cuma boleh buat senario berapa harga badan kita tak ternilai sebenarnya so hargailah apa yang Allah kurniakan kepada kita wallahu oh. oh, a'la itu dia dah cakap menghargai ni ustaz <laughs> ada kan bila isteri-isteri pernah dipukul dengan suami semua tak melakukan sebagainya itu juga di, dikatakan sebagai tidak menghargai itu okey bagi kita kalau kes uh, macam suami yang pukul isteri dan sebagainya sebenarnya kalau ada orang yang kadang-kadang uh, dia pukul tu bukan tabiat dia bukan hmm. tabiat dia dia stres, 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 tak tahan. Istimewa perubuk, perubuk, perubuk. Jadilah adegan. Adegan <laughs> yang tidak diingini. Kalau dia kata orang yang bukan tabiat macam tu, memang boleh dimaafkan. Ditegur baik-baik, boleh berubah. Tapi kalau orang tabiat macam tu, kadang-kadang undang-undang yang boleh menegur dia. Sikit-sikit nak berkongsi Sikit-sikit nak berkongsi sikit Bukan dengan undang-undang Boleh menegur dia So Buat saluran undang-undang Kerana dengan itu Kan boleh mengubah dia Sebab sebenarnya Dalam bab uh, Menjaga kebaikan ni Kita bukan keseorangan uh -huh. Han, Kita dilindungi Islam pun ada undang-undang dia Negara kita pun ada undang-undang dia hmm. Allahumma Itu dia Macam ustaz Dan Aliza Aziz uh, Di Facebook Kata Pernah melihat seorang yang memang cuba untuk berubah. Uh, kalau dulu dia jarang solat tapi sekarang cukup lima waktu, alhamdulillah hmm. rajin mengaji dan sebagainya. Cuma yang peliknya bila melihat sikap dia terhadap isteri uh, sendiri yang uh, rasanya layanan dia terhadap isteri lebih teruk daripada dulu. Adakah orang seperti ini dilihat uh, melihat diri di cermin uh, menjadi lebih baik? untuk diri dia tapi tidak pada orang lain apa okay. sebenarnya Ustaz berlaku? dia ada satu sifir dalam kehidupan kita ni kalau kita melihat seorang itu baik tidak semua tempat dia itu baik uh -huh. kalau kita melihat seorang itu jahat tidak semua tempat dia itu jahat Okey? hari ni dia, dia dia, dia, tu telah memperbaiki solat dia Alhamdulillah Kan? Sebab apa? Dia melihat, dia nampak kelemahan macam kereta tu kan. Uh -huh. Ui, ini starter dia ni sebab tu tak boleh start tu. So, dia baiki starter itu. Padahal kelemahan-kelemahan yang lain banyak juga. Satu orang macam ni Dia kena bagi tahu kelemahan yang lain juga Dia dah baik kis dia, Dan dia dah, dulu tak solat Dulu tak tutup aurat Sekarang dah tutup aurat Dah bagus sebab tu Tapi dalam bab suami isteri Mungkin belum diperbaiki lagi So mungkin kereta dia tu Kalau kita macam seolah sebuah kereta Banyak dia punya rosak tu Hmm. Mungkin dekat starter dia ada rosak, mungkin dekat tayar dia mungkin ada botak, mungkin mana ni kena banyak sikit, mungkin engine kena top overhaul sikit. Ha, so mana kena banyak baiki. Kalau dia baiki satu, satu tu dah bagus, tapi yang lain tu belum bagus. So yang lain tu kena tolong baiki dan dia juga kena tahu itu kelemahan itu kena baiki. Hmm. Allah. Allah. Alhamdulillah. <laughs> dalam kita tu dah hujung-hujung ni ustaz, hmm. uh, dalam kurang lebih 5 minit ni kalau boleh ustaz berikan sedikit kesimpulan bawa tentang jangan, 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 soalan tentang tajuk kita jawapan mm -mm. pada cermin. Mm -mm. Okay, ibu ibu akak-akak saya yang dirahmati Allah sekalian kan sebenarnya dalam apa pun yang kita uh, buat dalam hidup kita ni yang pertama sekali uh, sunnah Nabi itu menunjukkan segala galanya kan, antara antara sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam adalah kita melihat cermin pada waktu pagi lihat cermin sebab Nabi itu orangnya adalah kemas berhias, sega orangnya. Dan Nabi itu suka melihat cermin. Dan Nabi itu mengajarkan kepada kita doa melihat cermin. Kan? Iaitu, Ya Allah, tolonglah baiki akhlak aku seperti mana kau baiki ciptaan aku, Ya Allah itu sunnah dia kan? Hmm. kalau bahasa Melayu nah, Allah Allah ma'ahsin khuluki kama ahsan khalqi ya Allah baikilah akhlak aku seperti mana kau baikki uh, penanya penciptaan aku dan ya, apabila kita melihat cermin diajar kepada kita melihat dua perkara kan dan itu memang fitrah kalau saya tak cerita pada hari ini memang dengan sendiri kita akan tengok benda tu hmm. pertama kita akan tengok benda buruk biasa orang tengok cermin dia kata benda buruk eh, eh ada ada jerawat ni ha ada tengok, tengok tengok benda buruk tapi kita melihat benda buruk Baikilah benda buruk itu dan yang keduanya disuruh kita melihat benda baik untuk kita syukur dan kita kekalkan benda baik itu. Jadi apabila kita membiasakan, membudayakan melihat cermin dengan keadaan yang demikian bermaksud kita melatih diri kita untuk memperbaiki diri kita setiap pagi dan budaya ini yang bagus. Budaya memperbaiki diri. Kan? Maksudnya, apabila kita sentiasa memperbaiki diri, bermaksud kita setiap hari meningkatkan potensi diri kita sebagai orang yang beriman dan orang yang ingin menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Alhamdulillah. Terima kasih banyak Ustaz. Ya, pencerahan yang sangat baik. Begini hujung ni Ustaz. Sedikit doa untuk titipkan bersama-sama dengan rakan-rakan okay, pendengar. Insyaallah dengan... kita akhiri pada hari ini insyaallah dengan doa sesama insyaallah. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain. Ya Allah ya Tuhan kami Kau menyaksikan segala kesusahan hidup kami ya Allah. Beri bantuan kepada kami ya Allah. Jika tanpa bantuan daripada-Mu jadilah kami orang yang sentiasa di dalam kesusahan ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, kau menyaksikan segala kesedihan hati kami, Ya Allah. Berikan kegembiraan-Mu kepada kami, Ya Allah. Jika tanpa pemberian daripada-Mu, jadilah kami orang yang sentiasa di dalam kesedihan, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, kau menyaksikan segala hajat dan keperluan kami, Ya Allah. Kurniakan pemberian-Mu kepada kami, Ya Allah. Jika tanpa pemberian daripada-Mu, jadilah kami orang yang sentiasa di dalam kekurangan, Ya Allah. Ya Allah, Tuhan kami, kurniakan keradaan-Mu dalam hidup kami, Ya Allah, kurniakan keridaan-Mu ketika kematian kami, ya Allah. Kurniakan keridaan-Mu ketika kami dibangkitkan, ya Allah, dan selamatkan kami dari dekat di akhirat dengan keridaan-Mu, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya ghaffar ya rabbal al alamin wa sallallahu ala sayyidina wa maulana muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal allahu minkum inna wa minkum taqabbal ya kareem terima kasih banyak ustaz Inshallah. atas doanya atas ilmu juga tentang jawapan pada cermin jadi Inshallah. untuk anda rakan pendengar untuk dapatkan intipati boleh dapatkan di berita harian pada hari Khamis insyaAllah untuk persona desa Sehingga itu terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.